Selamat pagi daripada sempena Riverfront Shirley Batu Kurau Perak. Ini pemandangan pagi kita daripada Shirley pagi ni. Tadi agak hujan sedikit tapi sekarang ni hujan dah berhenti. So hari ni boleh kita teruskan aktiviti seterusnya. Jom kita tengok kat sini Shirley yang ada. Kita tidur dalam kabin. Bilik yang simple, cuma ada katil, tilam, bantal, selimut dan ada shower tu je. TV semua tak ada. Line internet pun semua tak clear. So semua orang macam camping dah semalam. Aktiviti keluarga. Ni kita tengok sungai. Dekat sana ada sungai. Sungai sempit ni. Air kuat. Sungai ni sekejap kita boleh mandi. Di sungai. Air sungai sejuk, memang best sangatlah mandi kat sini. Walaupun line internet tak clear, memang kita lupakan terus handphone masa berada kat sini. So kawan-kawan yang nak rasa keindahan alam mandi-mandi sungai, bolehlah datang dekat Shirley ni. Selamat bercuti.